Perkembangan kes COVID-19, 23,332 kes sembuh dilaporkan setakat semalam. Manakala jumlah kes dirawat di unit rawatan rapi ICU sebanyak 327 kes dengan 201 memerlukan bantuan pernafasan. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nor Hisham Abdullah memaklumkan 16 kluster baharu dikenal pasti yang menjadikan bilangan kluster aktif sebanyak 510. Sementara itu, sebanyak 32,070 kes baharu dilaporkan semalam dan daripada jumlah itu 180 kes atau 0.56% adalah kategori 3 hingga 5. Manakala 31,890 kes atau 99.44% adalah kategori 1 dan 2.